Sizama aku nak cuba sak kebun mi ciknap terus tak aku nang jahat nak aku nak sak aku Ada ini nak kau ikut kan? Hey, Jiran, kau nak kira apa? Hah? Kau nak kira apa sih? Oh, nak kira. Kau tak pilih ni kau pun dah bilang. Kau tak pilih. Kau tu. Mak aku ambil nak kau lah. Nak apa? Pilih aku tu nak pilih anak sana. Sekarang kita sekarang kita pilih apa nama? Sabun badan ni, sekarang propose kalau aku jalan nak cuci. Dia kan ni ya? Mulai nak pun badan je, kalau nak kalau ni. Pasti pun dah ada tak? Dia pun badan, mana pelan? Kau sah pelan tak? Oh, apa? Kamu mahu macam ni? Oh, kan ada ini kau sah pada undap eh, dia kan ada main jok mana? So, sabun tu dia akan jok mana? Siapa ni ya? Wei. Panul kan ni ya. Untuk tak bersih macam, tak pelang tu dia. Mamu je kan. Untuk yang dia ni macam sih so normal semua. Apa yang ada? Ya ya, kau ni bo. Will you marry me? Oh, main apa ya kau ya? Bisa sak pengjo? Bawa sak sak cawe ya. Napa? Sana ya, sana sak pertama itu boleh apa? Mungkin. Ya, dah cimura, balap deh. Hello. Hello. Awalnya akan aku kena cemburan. Awalnya nak jawab mak muka bapak si mana hanga gemukkan. Awalnya akan aku kena cemburan. Siapa? Oh, angan aku nak berah. Hei, sengaja kan dia. Dia. Mainnya nampak kau dah. Anak nak main dok kotak cok. Dia. Dia. Mainnya. Oh, anak nak cuci berah. Main kau kena main sama, sengaja kau pakai. Dia. Mainnya main di dalam berah. Dia. ada dong, Thank you.
Kawa saya mandi ara. Sian ah. Sian ni labar. Sian ni labar? Ya mandi ko ya palu ni kat po. Apal sini kat po. Mai hala ara yanu khadra ke abu gibung ni pakpak yang bo. Yang bo. Yang bo. Yang bo. Ah, siap bakso gumpul. Mari pada gumpul. Yang bo. Yang bo pakpak. Yang bo gumpul. Ya, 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 Kenai sendal, sendal. Yang mo, yang mo tuh. Hello? Hello? Nizara, Maya, Maya kah kami kena bila? Maya bila dah? Anak suruh ngadu dah. Tahu kah bila? Bukan yang ajar tak kau dah. Tashan jab jab. Nang pia, Maya pia. Bicara saksara skema tak kira berapa? Hat nado, bila oh ya, musanya. Ada cukup nang Nizara, saksara semua. Tahu bawa kara kena. Ya. Mai pia pia. Mai pia pia. Saksa mandi nanti kita bukung bawa. Hei, di mana tempat cerak tu mai? Guys, halo. Ya, pika pika kita. Jaman siapa kira? Asal cuma bawa kara kena. Ya, semua ada ni. Cuma, mana aja? Mana lava ni? Di kongkong apa cium tu? Hah? Mana nak pernah ada tu? Kaya. Berapa pernah cium mereka? Ya, ni ramu kong. Macam mana tu? Sekejap, cium yang mana? Mereka. Bila nak ada job? Peti yang ada. Oi, bila ada job? Berjob kerja mana? Hey, I'm trying. Yeah. Break up party na mo. Yes, break up party. Break up party mo na. Oi. Yeah.
정문 용자 아로 요아치 지바 농행아 감 안증네 그랬다 다르게 감 브랑코 가이나 마술았고 안증 사플라이 유치 유치 바나나행아 내게 문나 송모랑 막한 느낌이 안 들에 다르게 가는 한겐 다르게 가이 마술았고 네 종네 누노 매니어 고마친 대자 제노 아성진 Nono, nara meko chancinga, amadi nang kumijo ang yakan paon et mising kure kayo na may gupsang. Bano deres no? Owe? Amo nga nipa, nga nisa nang di di chaka sum nipa, di angan yok dode. De nama na kode. Acha, ang sinda, ang sinigo po, paon na nipa kaya namo? Yung na, nana nga, Ade kenal ang darling na ade biya ka nang tapos ka namin yung tumoy. Namgin ba? Kabo, tawan tarak-tarak ng bubiya sa nasa. Di ba nga tapos ka kay nungza ni mo kiskan kenne o ay. Magkikin ginok, bitik na tapos ka namang mga agong kain ni Buda. Hala na, bitik na sa tapos ka ginok, uwi na lang nakagin mo. Ako di kenal ang Sonia ko akan nata. Sonia, mga kain ni Bo. Ini kenapa jadi suka biar memicik main dengan kita ini dong. Kenapa dong pengen ada kenal? Ada suka tem kenal langsung sini pak anak suka deh pak suka. Mungkin kayak ini ya. Ama. Hai. Kak selamat lek. Selamat. Ini ne? Mau nong gini? Mau pria nih kau dapat. Mandiri tak harus tulis-tulis, tingkling. Hei, ha? Ini kan fungsi kemakanai. Nih. Tapi ini mucang apa nama ini? Mari fokus ke rumah itu undang-undang orang rumah canggih yang lewat jalan. Mas canggih? Tau, hei. Nah, nabi itu sekian. Hei, tak boleh cuai kain ibu lah. Cuai kain ibu bimbang. Dia pun bicek, dia pun bicek. Nah, sang? Oh, kain ibu naman. Kan, angai ini tinggian. Apa canggih deh, langsung kain besokin bang. Kain ibu deh.
Ini